Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dalam video kali ini cikgu akan sambung lagi macam mana nak cari probability apabila diberi nilai Z. Dan kita fokus kepada keadaan di mana probability tu ataupun area tu adalah di antara dua nilai ataupun range. Kita cari dalam keadaan range lah. Okay, kita tengok contoh soalan E ni. Dia nak suruh cari probability bagi Z di antara 0 sehingga 2.47. Perhatian, ni penting. Pelajar tolong ingat, kena lukis dulu. Kalau tengok soalan macam ni, tolong lukis dulu. Tolong lukislah dulu graf dia. Bukan susah pun nak lukis graf tu. Okey, bukan susah pun nak lukis graf. Okey, lukis saja graf dia supaya apabila kita ada graf ni, kita boleh nampak dia punya ke kiri, ke kanan, less than, more than, semua tu. Okey. Jadi walaupun nampak macam awak kata macam mudah, senang je ni, tak payah lukis pun nampak tak payah, tak boleh, kena lukis juga. Okey, antara 0 hingga 2.47. Okey, ini adalah 2.47. Okey, dia suruh cari ni lah, area ni lah. Okey, saya nak terjemahkan lukisan ni ke dalam bentuk yang macam ni. Dia, kalau kita dah tahu kan sebelum ni, kalau sebahagian daripada graf ni nilai dia ialah 0.5. Okey, separuh daripada graf ni nilai dia 0.5. Manakala separuh lagi 0.5. Jadi kalau kita nak tengok dia punya macam mana kita nak buang dia kan, kita nak buang nilai yang kita tak perlukan untuk dapatkan area tu. Jadi yang pertama sekali, kita tak payah pertimbangkan pun yang sebelah kiri ni. Ni adalah 0.5, tak payah pertimbangkan, biarkan je sebab kita dah tolak siap-siap. So ini keseluruhan graf yang sebelah kiri ni ialah 0.5. So tulis teruslah 0.5. Okey, kita mesti buang unwanted region yang kita tak nak, iaitu ini. Ni yang more than. Okey, kita mesti buang P Z more than 2.47. Kita mesti buang yang ini. So kita akan dapatlah area bagi kawasan ni berapa. Okey, probability ni berapa. So kita tengok dalam table. Dalam table kita 2.47. So 2.4, tengok 2.4 sampai 7 kat mana? 2.47. Alamak, nak ambil yang mana? So kita akan ambil yang bawah ni lah, 0.00676. Sebab 0.0889 ni adalah kepunyaan 2.37. Jadi inilah nilai bagi 2.47, iaitu 0.00676. Okay, so 0 minus 0.5 minus 0.00676. So the answer for this question is 0.49324. Okay, ni boleh tekan calculator sajalah, cari daripada calculator. Okay, saya harap pelajar nampak lah macam mana nak buat untuk soalan macam ni. Okay, kita terus tengok contoh yang seterusnya, ialah apabila kita nak cari ni pula kawasan yang negatif, daripada 0 sehingga negatif 0.25. Ini kawasan yang kita nak. Ini kawasan yang kita nak cari. Ni area dia, nak cari probability dia. Nak cari probability maksudnya nak cari area lah. So kita, kalau saya akan terjemahkan dulu graf ni, tukar ke bentuk yang positif, yang mana dia bermula daripada 0 juga tapi berakhir dengan 0.25 kat sini. Jadi kita akan dapat cara yang sama jugalah macam tadi. Okey, pelajar kena tengok keseluruhan sebelah ini adalah 0.5. Yang ni yang unwanted. Unwanted ni kita kena buang. So 0.5 minus P Z more than 0.25. Okey. Bila macam ni kita akan nampak lagi mudah lah. Benda yang sama, kita akan dapat area yang sama. So 0.5 minus dengan
Z more than 0.25. Okey, cari 0.2. Ini kawasan dia. Okey, 0.401 0.4013. So kita dapatlah jawapan dia ialah 0.0987. Tak susah pun kena pandai flip balik, tukar kawasan kiri ke kawasan kanan. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya ialah yang ini dia tak bermula daripada kosong. So lukis dulu, apa-apa pun kena lukis dulu. Okey, biarlah buruk macam mana pun lukisan awak tu, yang penting awak nampak. So this is our Z. Tengoklah saya lukis pun bengkok-bengkok pun tak apa, asalkan lukis. So kita ada di sini kosong dan dia bermula daripada 0.4 yang terdekat dengan ni kosong kan, dan dia berakhir dengan 1.2. Ni ini area yang kita nak cari. So nak cari area ni, yang pertama sekali ialah tengok betul-betul lukisan yang saya terjemahkan. Dia akan jadi macam ni tengok, hati-hati. Okey, kita ada area ni daripada 0.4 keseluruhan area daripada 0.4. Okey, ini adalah 1.2. Okey, jadi kita ada ni 1.2 kita ada area keseluruhan daripada 0.4. Kita ada P Z more than 0.4. Okey, ini kita akan dapat keseluruhan ni. Kalau kita cari daripada table, kita akan dapat terus 0.4. So 0.4 ialah 0.3446. So terus tulis 0.3446. Tapi kita tak nak area more than 1.2. Ini adalah unwanted kita ni. Ini unwanted ni. Ni kita tak nak semua ni. Sebab kita nak yang sampai 1.2 je. So kita kena tolaklah dengan probability bagi Z more than 1.2. Okey, Z more than 1.2 adalah, this is 1.2. Okey, 0.1151. 0.1151. Yang penting awak nampak kat mana kawasan yang awak nak cari, kat mana yang nak buang. Okey, sebab untuk pengetahuan dalam table semua nilai dia yang more than. Okey, more than 0.4 direct terus sampai belakang ni. Sampai daripada 0.4 sampai habis. Tapi dalam soalan ni kita tak nak sampai habis, kita nak sampai 1.2 je. Sebab tu kita kena buang yang area selepas 1.2 tu. Okey, jadi kita dapat jawapan dia ialah 0.2295. 0.2295. Okey, kita tengok lagi contoh. Contoh yang ni, ni best contoh ni. Dia nak antara negatif 0.8 sehingga 1.9. So lukis. Okey, lukis balik. Okey, negatif 0.8. This is 0. Dan kat sini adalah, kejap. Ni adalah 1.9. Okey, jadi dia nak keseluruhan ni, area ni, semua ni dia nak. Dia nak yang ni semua dia nak. So caranya ialah, tolong ingat balik, kalau area negatif 0.8 ni kita tak ada tahu yang less than tu. Kita kena tukar dulu ke bentuk yang area yang positif. Kita kena ambil yang, alamak macam mana nak tulis, ni kan yang less than negatif 0.8 ni. Ni area ni, area yang sikit ni adalah sama dengan area yang positif dari 0.8. Ni sama ni area ni. Okey, so kita akan buat ni satu lukisan ini adalah total dia adalah 1. Area dia adalah 1, probability-nya adalah 1. Tolak dengan kawasan yang kita more than 0.8, sebab yang less than negatif 0.8 ni, kawasan yang unwanted ni, unwanted tu adalah sama dengan kawasan yang more than 0.8. So kita carilah yang more than. Okey, sebelum cari tu tulis dulu, tolak dengan P Z less than negatif 0.8
tolak dengan ni pun kita tak nak juga, iaitu probability bagi Z more than 1.9. Okey, boleh huraikan lagi. Yang ini kita kena tukar ke bentuk positif. Dia akan jadi satu tolak P Z more than 0.8 minus P Z more than 1.9. Okey, cari 0.8 dulu. Okey, so 0.8 kita ni 0.2119. So 1 tolak dengan 0.2119 tolak dengan Z more than 1.9. Okey, 1.9 adalah 0.0287. 0.0287. Jadi jawapan dia kejap, 1 tolak 0.2119 tolak 0.0287, kita dapat 0.7594. Dan satu lagi contoh untuk soalan ni, untuk bentuk soalan lah macam ni. Kita tengok yang mana Z tu di antara negatif 1.3 sehingga negatif 0.9. Okey, dia akan jadi macam ni. So graf dia ni bermula, kita akan ni kosong, so dia akan bermula daripada negatif 1.3 yang terjauh daripada kosong kan. Ni dekat sikit dengan kosong, negatif 0.9. So ni area yang dia kehendaki. Okey, tolong tukar ke bentuk positif dulu. Saya akan tukar dia jadi positif. Dia akan jadi macam ni. Okey, ni kosong kita. Ini akan jadi 0.9. Dan ni akan jadi 1.3. So, area keseluruhan. Area keseluruhan yang selepas 0.9. PZ more than 0.9 ni. Ni semua PZ probability bagi Z more than 0.9 ni seluruh ni. Tapi kita tak nak keseluruhan daripada 0.9. Kita nak berhenti dekat 1.3. Sebab itu kita kena buang yang unwanted. Unwanted tu yang mana? Yang more than 1.3. So tolak dengan PZ more than 1.3. Jadi probability bagi Z more than 0.9, cari daripada ni. 0.9 ialah 0.1841. 0.1841 lupa 0.1841 tolak dengan 1.3 kan. Okey, 1.3 ini 0.0968. 0.0968. So the answer is kita dapat ialah 0.0873. 0.0873. Okay, jawapan dia ialah 0.0873. Okay, saya nak tengok soalan contoh dalam kehidupan seharian untuk bentuk ni lah kan. Macam bila nak cari probability tu kan. Okay, a factory produces metal sphere whose diameters are normally distributed with a mean of 10 mm and standard deviation of 0.1 mm. Okay, dia bagi kat sini, kita tengok diameters ni adalah dia punya X. If a metal sphere is chosen at random, find the probability that its diameter is less than 9.85. Okey, sekarang ni kita adalah dalam bentuk soalan kita ni dalam bentuk X, kita belum tukar kepada Z. Jadi kita kena tukar dululah. Kita cari dulu Z kita. Kita nak P. Okey, dalam soalan dia nak probability bagi diameter. Diameter adalah X. Kita dah tukar diameter ni, kita tukar kepada X terus. Less than 9.85. Okey, berapa? Tapi tak boleh cari. Sebab tu kita kena tukar dulu ke bentuk Z. Kita akan jadikan X tu sebagai Z. Okey, direct teruslah X tu sebagai Z. Tapi 9.85 ni formula dia kena tulis daripada formula yang kita belajar sebelum ni, iaitu Z diperoleh daripada 9.85 tolak mean. Mean kita ialah 10 per dengan standard deviation iaitu 0.1. Okey, buat macam ni dulu dan
kita pun dapatkan dia punya nilai Z. So Z kita dapat Z ialah less than negative 1.5. Okey, cuba tolak lah. 9.85 tolak 10 dengan 0.1, kita dapat negative 1.5. Jadi itu yang kita nak cari. So bila sampai sini, step yang pertama ialah lukis dahulu. Lukis dulu, jangan terus sibuk nak jawab. So lukis, kita nampaklah Z tu berada di negatif 1.5 sebelah sini, dan dia nak less than. Ni kawasan yang dia nak. Since kita tak boleh cari yang less than, negatif, kita kena tukar dulu ke bentuk positif. Okay, saya tukar dulu, saya lukis balik. So saya akan dapat macam ni, more than 1.5. Okay, ini kawasan dia. So carilah daripada table. Bila kita cari daripada table, 1.5 kita ialah 0.0668. So the answer of PZ less than negative 1.5 ialah 0.0668. Itulah jawapan dia. Itulah probability dia. Okey, sampai situ saja untuk mencari probability apabila bila diberi Z score. Selepas ini, dalam video selepas ni, saya akan fokus untuk mencari Z score given probability pula. Yang terbalik pula. Okey, sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.